Okay, hi guys. Hari ni aku nak buat video pasal Carabiner yang aku pakai untuk aku buat trail climbing. Alright, check it out. Aku tunjuk dari kiri ke kanan. So, yang aku ada setakat ni, okay, ni DMM XSRE, DMM Perfect O, DMM Ultra O, Rock Exotica, Rock O, and then the Orca, Petzl, okay, Oval, otherwise Gut 3. Okay, yang ni DMM Steel D Carabiner. So, aku nak terangkan lebih detail berkenaan dengan Carabiner yang aku pakai untuk aku buat trail climbing. Okay, kita start dengan DMM XRE. Okay, ni saiz dia kecil je. Iyalah, dia nama dia XSRE. Bukan pakai untuk climb lah. Ni aku pakai untuk buat aku punya neck lah. Untuk aku, bila aku pakai road range, so aku kena ada carabiner kecil dan neck yang aku DIY lah. So ni dia punya saiz. Okay, and then dia punya detail, dia 4kn lah. Okay, seterusnya DMM Perfect O. So saiz dia tak besar dan tak kecil, just nice dekat tangan. So senang untuk kau buka dan tutup lah. Kau boleh dapat dekat vertically di gombak. Okay, then ni dia punya detail lah. Okay, dia 24kn and then 7kn, dan bila buka gate dia pun 7kn. Alright. Okay, seterusnya kita pergi kepada ni DMM Ultra O. Okay, saiz dia saiz standard, sama dengan Petzl OK dan juga Rock Exotica. And then dia oval. So kenapa aku pakai oval? Oval flexible, dia boleh masuk dekat mana-mana, so senang. Ni memang warna standard untuk triple lock DMM 25kn. Okay, and then 12, and then 7. Okay, so ada triple lock. Cara buka, mula-mula aku pakai memang agak susah sebab agak gabak sikit lah, sikit. Just pegang macam ni, then tolak, pusing dan buka. Okay, and then bila kau lepas, dia automatic lock lah. Alright. Okay, seterusnya kita pergi kepada Rock Exotica, Rock O. Dia triple lock. Apa yang special dengan Rock Exotica yang aku ada ni, dia punya gate dia special. Dia pakai Orca. Pergi kepada technical spec dia, 24kn, 11kn, dan bila gate buka dia jadi 6kn. Berbeza sikit dengan DMM tadi. Bila buka dia 7, dia jadi 7kn. Alright, so sekarang aku nak terangkan pasal Orca. So apa specialnya Orca? Okay, strategi yang Rock Exotica cipta, dia namakan sebagai Orca. So apa benda Orca ni? Bila you all buka Carabiner ni, dia akan dalam mode standby. Okay, so bila push dia Orca tu, dia automatic tutup lah. So berbeza dengan triple lock yang aku ada sekarang. Yang lain-lain, kalau buka tak boleh nak mode standby. Kalau Orca buka, okay, boleh mode standby dan boleh tutup. Okay, next kita pergi kepada Petzl, the brand yang agak famous di kalangan trail climbers dan rock. So ni Petzl OK oval. Ini design baru, design lama dia tak ada lekuk ni. Dia triple lock. Yes, dia mesti triple lock. Untuk trail climbing semua pakai triple lock. Kenapa? Last nanti aku cerita. Dia 25kn, 8kn dan 7kn. So mana boleh dapatkan Petzl? You all boleh pergi dekat Petzl Sport di Kota Damansara. Kebanyakan biner yang aku pakai oval. Ada setengah MD dan B. Okay, alat. Okay, seterusnya kita pergi
Terus ke Otherwise. Okay, Otherwise guard 3. Siapa yang tak pernah dengar Otherwise, you all boleh check it out dekat Kozone. Okay, ni guard 3 D shape. Alright, dan dia triple lock. D pun triple lock aku pakai. So aku pakai ni dekat mana? Aku pakai ni dekat aku punya lanyard. Alright, 24 kN 8. Okay, bila game buka 8. So dia punya detail sikit lah, dia tak lock kat sini. Okay, ni size standard. Korang nak buka agak sikit susah, tapi bila korang dah biasa, dia jadi senang lah. So just tolak, pusing dan buka. Okay, lepas dia terus lock. Okay lah, sebab not least, yes, aku pakai DMM Steel D Carabiner triple lock juga. Bini ni aku pakai dekat bezel anchor. Dia steel D shape, berat sikit daripada yang lain-lain. Size dia standard 40 kN 10 kN. Bila gate buka dia jadi 12 kN. Menarik. DMM nya biner kita ada authorized dealer. Yes, vertically. So you all boleh dapatkan dekat sana. Okay guys, kebanyakannya daripada sini sampai ke DMM B semua triple lock kecuali SRE. Kenapa kena pakai triple lock untuk tree climbing? Sebab bila kita buat tree climbing, kita banyak movement dan memerlukan perhatian yang sangat tajam dekat kita punya carabiner yang kita pakai. Okay, bukan tak boleh pakai screw lock, boleh, tapi probability untuk buka dengan sendiri sangat-sangat tinggi. So bila you all pakai triple lock, you all buka. Okay, let's say aku ambil bezel ni, buka dan lepas. So possibility untuk dia terbuka dengan sendirinya. Okay, kalau ada gegaran apa dekat pokok kan, selanggar tali tu aku tak pernah ada experience buat selanggar tali dan biner boleh terbuka. Okay, kalau ada experience, you all boleh share dekat komen. Kena pakai triple lock safety, and then it's a compulsory untuk you all masuk kompetisi yang lain. So hari ni cukup aku cerita pasal carabiner yang aku pakai untuk tree climbing. Ni aku pakai dekat aku punya sistem DDRT. Okay, ni pun sama. Kadang aku pakai dekat layar. Ni dekat sistem. Okay, ni dekat aku punya layar. Ni untuk aku punya bezel anchor, dan ni aku punya neck. Okay, so itu saja untuk hari ni. Kalau ada apa-apa kekurangan dan penambahbaikan, you all boleh komen dekat aku punya channel. Jangan lupa subscribe dan juga like dan juga share video ni. Okay, see you.